Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsi dengan anda cara kita nak buat kek buah kurma. Jom kita tengok bahan-bahan dan cara-caranya. Okey, sebelum tu kita readykan kita punya bancuhan kurma kita. Kita pukul 4 biji telur bersama dengan 3/4 cawan gula pasir. Kita pukul dia sampai ada kembang. Kita pukul sampai kembang macam ni. Ni okeylah ni. Kemudian kita tambahkan melted butter 1 cawan. Margarin pun boleh. Kita tambahkan 1 sudu besar susu pekat. Kita tambahkan 1 sudu besar esen vanila. Kemudian kita tambahkan 2 cawan setengah tepung kek. Okey, kita boleh gunakan spatula untuk kita clearkan tepi ni. Kita boleh get ready kita punya buah pula. Buah-buahan campuran. Untuk buah-buah campuran, saya gunakan jenis ni, fruit mix ni, dalam 200 gram bersama dengan 1 cawan. Okey, kita keluarkan dulu. Pastikan buah campuran kita ni tak tenggelam masa kita bakar. Dalam kek kita, kita kena gaulkan dengan tepung, tepung gandum. Okey, gaul rata. Okey, satu lagi, buah-buah campuran ni dia manis. So tadi saya gunakan 3 suku cawan gula. Itu sebab saya tak gunakan 1 cawan gula sebab dia dah manis. So saya gunakan 3 suku cawan gula sebab buah ni dah manis. Nanti kek kita manis sangat. Kita kena jaga gula kita. Kita tuangkan dalam bancuhan adunan tadi. Gunakan spatula saja, jangan gunakan mixer lagi. Kita kacau rata. Jangan kacau kuat sangat. Kacau biasa-biasa saja. Cukup dia macam dah sebati sikit je. Macam ni. Macam ni okey dah. Saya lupa nak mention tadi, setiap kali kita nak buat kek, kita nak bancuh kek, kita panaskan oven kita dulu 150 darjah. Okey, kita dah boleh get ready untuk masukkan dekat dalam loyang kita. Saya gunakan loyang 10 inci. Sebelum tu kita minyakkan dulu kita punya loyang dan letak baking paper. Senang kita nak keluarkan kek kita nanti. Letakkan sikit. Topping terakhir kita ialah kacang badam. Saya gunakan kacang badam jenis macam ni. Tabur sikit. Okey, kek ni kita boleh bakar pada suhu 150 darjah selama 40 ke 45 minit. Api atas bawah. Kena tengok selalu oven kita. Okey, jom kita bakar. Kek kita dah masak. Okey, kita keluarkan gunakan cooling rack. Seperti biasa, cooling rack kena ada kat rumah. Jom kita rasa. Perfect. Okay, itu dia kek buah kurma. Okay, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat mencuba. Jangan lupa tekan subscribe. Bye.